Konfederasi Hoki Malaysia KHM sahkan kejohanan sulung pasca COVID-19 Pilihan Razak 2020 akan diadakan pada 18 September ini. Bagaimanapun, status kejohanan akan dinilai semula bergantung kepada arahan kerajaan susulan peningkatan kes positif pandemik itu. Keputusan kerajaan untuk mengetatkan semula prosedur operasi standard SOP susulan peningkatan kes positif COVID-19 meletakkan Piala Razak berdepan risiko ditangguhkan. Setakat ini, 15 pasukan lelaki sah mengambil bahagian kecuali Sarawak, sementara wanita 11 pasukan. Apa yang pasti, KHM memutuskan saingan tanpa penonton bagi mengurangkan risiko jangkitan COVID-19. If the government call for official, because ini kelulusan ini pun daripada government juga, diorang yang bagi kita start liga kan selepas 15 Ogos. So kalau government cakap we close, then what to do? But whatever, so we trying our best, and I still believe that this tournament will go on lah. This tournament will go on because the cases, so I yeah, memang dua digit, tapi it's not so high lah that we what we expected lah. So I think will come down. Only I scared that certain state will pull out lah, because like Sarawak we can see the cases going up. That's why we hope betterment lah won't go up lah. KHM tidak mendedahkan punca Sarawak tidak mengambil bahagian. Kali terakhir Sarawak mencabar kejohanan hoki tertua negara pada 2016.